Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So we are going to continue for chapter 1, Maintenance and Continuity of Life. Okay, so what is the importance of the biodiversity to humans? Okay, how can we maintain the balance of nature? Why is it important to have a healthy lifestyle? What are the practices that strengthen our immune system? Okay, this one is theme 1. Okay, maintenance and continuity of life. So this is the chapter in this themes. Okay. Okay, so chapter 1 is biodiversity. So what is biodiversity? Okay, this one actually they are the not TV commercial lah. Okay, dia macam commercial lah, tapi sebenarnya bukan TV commercial pun. Okay, dia macam nak memperkenalkan Malaysia lah. What is biodiversity? Ada satu video tu, nanti aku share dengan awak. Okay, kalau awak biasa tengok TV1, awak akan nampak TV1 dengan TV2 ada that kind of apa yang kita panggil campaign lah macam tu. Okay, campaign of our biodiversity. Okay, so why is it important to classify organisms systematically? How is biodiversity conserved? Okay, so let's understand. Okay, what is let's understand? Actually, this is the subchapter. This is the subtopic. Okay, so there are two subtopic: diversity of organism and classification of organism. So 1.1. Okay, so 1.1 diversity of organism. So okay, did you know that our country Malaysia is one of the 12 mega biodiversity countries in the world? Okay, dekat dalam dunia ni negara kita adalah 12 negara, kita tergolong dalam 12 negara yang mega biodiversity. Maksudnya kita ada banyak spesies. Banyak jenis spesies tumbuhan, banyak jenis spesies haiwan. Okay, flora and fauna. Okay. So the equatorial climate of Malaysia makes it a very ideal habitat for a variety of organism. Sebab apa? Sebab kita punya iklim khatulistiwa. Dia susah nak sebut. Okay, equatorial climate, iklim khatulistiwa yang menyebabkan kita ada tempat ni adalah ideal untuk jadi habitat hidupan. Okay, hidupan ni tak kira lah. Okay, tumbuhan boleh, haiwan pun boleh. Okay, so can you name the animals and plants shown in photograph 1.1? Okay, what is this? Okay, diversity of animals and plants in Malaysia. Okay, so the first one is hibiscus. Okay, bunga raya. Apa bahasa Inggeris bunga raya? Lupa. Bunga raya bahasa Inggeris. Okay, orang utan in English also orang utan. Okay, orchid. Okay, this one is crocodile. Okay, ada beza kan? Ada orang dikenal crocodile and alligator. This one I thought that crocodile. Okay. So what is biodiversity? So you have to know the definition of biodiversity. Okay. What is biodiversity? Okay, the diversity of organism. Bio tu organisma, benda hidup. So diversity lah. Okay, so diversity of organism. Dua kataan je, diversity of organism. Of tu kita macam tak kira lah, dia tu penyambung kan. Okay, diversity of organism. Okay, whether microorganism, animals or plants is known as biodiversity. Biodiversity exists as a result of the diversity of habitat and climate. Biasanya biodiversity ni wujud. Kenapa ada banyak jenis tumbuhan dengan haiwan? Sebab ada pelbagai jenis habitat dengan iklim. Okay, different organisms have different characteristics which enable them to adapt and thrive independently in their respective habitats. Okay, biasanya organisma yang berbeza, dia macam ni lah. Okay, climate yang berbeza biasanya dia akan ada haiwan dan tumbuhan yang berbeza. Sebab apa? Haiwan dan tumbuhan tu dia dah sesuaikan diri dia okay, dengan kawasan-kawasan yang tertentu. Okay.
Thrive tu bermandiri. Cikgu cari perkataan thrive. Okay, bermandiri. Kemandirian spesies. Maksudnya apa maksud bermandiri ni? Nak pastikan spesies dia kekal. Ada. Kalau sepatutnya spesies dekat atas muka bumi tu, dia punya bilangan ada 100, mesti nak pastikan ada 100 semula. Kan? Kemandirian spesies. Bermandiri, thrive. Okay, the word of thrive. Bermandiri. Okay. Okay, so science info. Biodiversity also covers diversity at the genetic level. Genetic diversity is the diversity within a species based on variation in the genes of each microorganism, animals or plant. Okay. Jadi nak bagi tahu biodiversity ni meliputi pelbagai peringkat genetik. Tak kira lah variasi genetik gen mikroorganisma ke, haiwan ke, tumbuhan ke. Okay, semua kita kira. Okay. Okay, so desert, ini this one is climate lah. Desert, polar region, soil, sea, this one is habitat. Okay, ini habitat. Okay, habitat desert, polar region, soil, sea. This one is habitat. Alamak, ni dia dah terlepas ni. Ini page dekat sebelah chapter. Okay, tak apa. No problem. Okay, so science block. Okay, the rafflesia in Malaysia. Malaysia is the habitat of the world's largest flower, the rafflesia. Okay, rafflesia species. The rafflesia is a parasitic plant that feeds on its host. The rafflesia give off a rotting smell when in full bloom. This flower is also very unique because it does not have any leaves to carry out photosynthesis, nor does it have roots to absorb water and nutrients from the soil. Jadi rafflesia ni memang khas ada kat Malaysia sahaja. Okey, tak silap cikgu ada dekat Sabah. Lepas tu ada sikit lah dekat Perak. Tak silap cikgu. Hutan belum dekat Perak tak silap. Betul tak? Cikgu tak tira sangat geografi. Tapi banyak dekat Sabah. Lepas tu ada juga dekat Perak. Tak silap cikgu lah. Okey, nanti awak search lah boleh cari. Okey, jadi rafflesia ni special. Ada dekat Malaysia saja. Dia ada nama tau. Dia endemic species kan? Betul lah. Kita panggil spesies endemik. Sekarang pandemik kan. Pandemik tu seluruh dunia. Endemik tu satu-satu tempat. Okay, jadi rafflesia ni endemic species. What is the meaning of endemic species? Endemic species ni ada dekat tempat-tempat tertentu sahaja. Dia tak ada dekat tempat lain. Jadi rafflesia is endemic species. Only you can find rafflesia only in Malaysia. Okay. So rafflesia ni dia adalah parasit. Okay, sebab dia biasanya dia akan duduk dekat pokok-pokok. Pokok-pokok yang baru mati ke, pokok-pokok yang tumbang ke, ataupun tak kisahlah, tapi pokok-pokok yang hidup sebab dia tak ada daun, tak ada akar, jadi tak boleh serap air, tak boleh jalankan proses fotosintesis. Jadi kena dapatkan nutrien daripada pokok yang lain. Tapi sebenarnya lama-lama parasit ni, lama-lama kalau host dia mati, dia pun akan mati jugalah. Okay. Sorry lah Aku nak mengelakkan gangguan tapi terganggu juga. Okay, so the importance of biodiversity. What is the importance of biodiversity? Okay, biodiversity is a priceless treasure and a legacy of nature which should be preserved. Can you list down some of the importance of biodiversity? Okay, jadi biodiversity ni tak ada nilainya. Tak ada nilainya tu maksudnya kita tak boleh letak harga. Okay. Jadi kita kena jaga biodiversity. Kita kena pelihara biodiversity. Okay, ini adalah warisan semula jadi yang kita harus kekalkan. Okay, so apa the importance of biodiversity? Okay, the first one is source of food. Okay, the explanation, animals and plants supply food to humans. Okay, balance in nature, cycle of nutrient, pollination and interaction between organisms create balance in nature. Kita kena pastikan semua proses ini bergerak. Okey, sebab tu kita kena jaga biodiversity untuk pastikan keseimbangan dalam alam. Okey.
Recreational places, okay, areas that are rich in biodiversity can be developed as recreational places. For example, kita ada taman negara. Okay, biasanya taman negara tu sebenarnya awak boleh masuk nak tengok apa yang pokok yang apa yang ada binatang ada, tapi tak boleh tebang, tak boleh buru. Taman negara, hutan simpan, itu semua kita tak boleh ganggu. Kalau awak trespassing, okay, awak boleh dihukum. Okay. Okay, education, human increase knowledge and create new technology through scientific research on microorganisms, animals and plants. Okay, raw materials for industries, timber, bamboo and rattan are examples of forest products which are used to make musical instruments, furniture and to build buildings. Okay, and the last one is medical. Actually, there are a lot more importance of biodiversity. So this 6 is example of the importance of the biodiversity. Okay, medical herbs are widely used in the manufacture of medicines and cosmetics. Oh, today history. The International Day for Biological Diversity is celebrated on the 22nd of May every year. Saya cuba nampak ada macam benda yang tak baca. Sebab awak nanti kalau cikgu tak baca, awak tak baca kan? Kena bacakan. Okay, so effective biodiversity management. Okay. It cannot be denied that we need raw materials such as timber for development. Okay, nevertheless, deforestation activities need to be controlled to preserve our biodiversity from extinction. Kita tak boleh nafikan yang kita memang perlukan kayu walak. Cuma kita kena pastikan aktiviti penyahutanan ataupun pembalakan ni dikawal ikut keperluan. Okay. So deforestation activities cause animals to lose their habitat and food resources. Bila kita buat penyahutan, tak kisahlah kita nak buat pembangunan ke, kita nak buat rumah ke, nak buat sekolah ke. Okay, itu semua akan menyebabkan haiwan dia hilang habitat dengan makanan dia. Sebab tu biasa kalau macam awak dekat sekolah, awak akan nampak kan babi hutan lah keluar. Okay, kalau masa awak tak ada dekat sekolah, kadang gajah keluar. Itu kenapa? Sebab kita dah ganggu dia punya habitat sebenarnya. Okay. Okay, so what method can we use to maintain and conserve biodiversity? Maintain kita nak kekalkan dia. Conserve ni kita nak pelihara semula. Maintain pelihara, conserve pelihara. Betul ke? Betul. Okay, maintain pelihara, conserve pelihara. Okay. So, the first one is banning the killing or trade of endemic and endangered animals and plants through the Wildlife Protection Act 1972. Kita dah memang ada Akta 1972 untuk maksudnya kita boleh ambil tindakan yang keras lah kepada orang yang memburu haiwan endemik. Ingat endemik tu yang binatang yang ada dekat kawasan tertentu saja. Contohnya macam Rafflesia. Okay, harimau Malaya. Harimau Malaya tu bukan nama pasukan bola sepak Malaysia semata-mata ya, itu memang ada harimau Malaya. Lepas tu yang memang dah tak ada, yang dah pupus badak Sumatera, tak silap cikgu. Ada badak jenis badak yang dah tak ada dah pun. Sebab kita dah cuba breed dia but we fail. Kita dah cuba biarkan dia tapi tak dapat. So semua dah habis lah, tak ada, dah mati. Okay. Lepas tu harimau Malaya tinggal beberapa ekor saja. So yang ni kita jagalah, yang tu kalau harimau Malaya tu sebenarnya endemic species lah. Okay. Kalau yang dia termasuklah dua-dua, endemic and endangered. Okay, kalau macam Rafflesia tu dia belum dia endemic, dia tak endangered lah kalau ikutkan, sebab tak ada orang kot nak ambil dia. Kan nak buat apa, nak buat hiasan ke apa, tak ada lah. Okay. So memang ada lah. Cuma nak jumpa tu tengok masa lah, dia ada masa dia juga. Okay, so protecting the habitat through creating national parks, marine parks, forest reserve and wildlife sanctuaries. Ini semua macam create national park,
Okay, national park, okay, taman negara, taman laut, hutan simpan. Ini semua sebenarnya benda tu memang dah ada. Cuma kita macam kita apa yang kita panggil, kita kita gazetkan dia. Macam mana nak cakap? Maksudnya kita gazetkan dia, ini adalah hutan simpan. Ini adalah taman negara. Jadi orang tak boleh ambil pokok-pokok yang ada, tak boleh buru haiwan-haiwan yang ada dekat kawasan tu. Memang tak boleh lah. Even kalau dah mati pun, katalah pokok tu tumbang pun, kita tak boleh ambil. Pokok yang jatuh tumbang, katalah pokok kayu balak ada dekat hutan simpan, lepas tu pokok kayu balak tu tumbang. Walaupun tumbang, tak boleh ambil. Kalau ambil memang salah lah, boleh ditangkap. Okay. Sebab dia berada di dalam hutan simpan. So kena biarkan saja kat situ, biar dia lepus kat situ lah. Biar dia tertanam dekat dalam tanah kat situ. Okay. Cuma sanctuaries ni adalah tempat kita, ada kat sebelah tu. Okay. Dekat Singapura ni ada. Sanctuaries ni tempat kita macam biarkan lah. Contoh macam ada turtle kan. Turtle dekat Terengganu. Okay, kita buat sanctuaries. Maksudnya nanti kita cari telur turtle tu. Okay, kita bawa masuk dekat sanctuaries. Cuma bukan wildlife sanctuaries lah. Okay, turtle sanctuaries. Okay, nanti kita bila dia dah menetas, kita lepaskan semula ke laut, ke pantai. Okay, jadi sebab kalau biarkan mungkin nanti ada orang yang ambil jual ke, ada binatang-binatang lain makan ke. Okay, jadi kita nak kurangkan kadar kematian kat situ, kita nak panjang sikit, nak lebih banyak yang dapat hidup, kita buat wildlife sanctuaries. Tak kisahlah, tengoklah jenis wildlife sanctuaries apa. Okay, gajah ke, adalah jenis-jenisnya. Okay, next, undertaking reproductive programs such as seedling nurseries to help reforestation and turtle hatcheries. Ni yang cikgu cakap tadi. Okay, so ataupun kadang-kadang kalau tumbuhan kita dah, ini biasa orang putanan biasa buat, dia beli, dia dapatkan tumbuh-tumbuhan, anak-anak pokok, okay, dia besar, dia hidupkan, apa kita panggil, germination. Okay, germination in Malay lupa pula. Kita cambah lah. Percambahan biji benih. Betul. Okay, germination of seed. Okay, kita cambahkan biji benih, kita biar dia besar sikit. Lepas tu, bila macam tengok dah tumbuh yang sesuai, kita akan tanamlah dekat kawasan-kawasan yang tertentu. Ini seedling nurseries. Okay. Okay, science info. An endemic species is a species that lives in clusters within a restricted habitat in a specific location. Example of endemic plants and animals in Malaysia include the Rafflesia, pitcher plant, Niphensus, okay, periuk kera, okay, Niphensus, cikgu tak nampak lah itu apa, Niphensus raja, okay. Betul-betul, Niphensus raja, leatherback turtle, Malayan tiger and the Borneo pygmy elephant. Jadi yang ada bunga pakma ataupun Rafflesia, periuk kera, penyu belimbing, harimau Malaya dan gajah pygmy. Harimau Malaya ni kira dah endemik dengan terancam endangered species lah. Dia memang dah kurang, tinggal berapa belah ekor je. Tak pastilah 15 ekor tu dah berapa tahun lepas lah. Okay, gajah pygmy ni ada lagi lah. Penyu belimbing ni pun dah dikira endangered dah sekarang sebenarnya. Okay, so periuk kera ni salah kan, kadang awak pergi kalau dekat Johor ni banyak lah cikgu jumpa. Okay, cikgu tak sampai hati nak makan. Okay, kita buat lemang periuk kera. So kalau contoh lah, kalau your family want to do feast kan, kita panggil macam nak buat kenduri kan, lepas tu ada cadangan nak buat lemang periuk kera, jangan salah sebenarnya. Sebab bila kita ada permintaan untuk lemang periuk kera, apa yang akan berlaku, orang akan cari periuk kera tu. Sedangkan periuk kera itu adalah salah satu spesies endemic species in Malaysia. Kalau asyik duk ambil je, nanti dah tak ada dah. Nanti anak cucu awak tak boleh tengok endemic species of periuk kera. Kan? Sama je rasa, tak ada beza pun. Okay, the methods of biodiversity conservation can be classified as in situ conservation and ex situ conservation. In situ conservation preserve the species within their natural habitat, such as in national park, permanent forest, reserve,
and marine parks. Ex situ conservation, on the other hand, preserve the species outside of the natural habitat, such as in zoos, botanical parks. Okay. Pemeliharaan ada dua jenis. Kita panggil in situ dengan ex situ. Kalau in situ tu kita pelihara dekat tempat yang asal. Contoh macam tadi kita buat taman negara dengan hutan simpan. Jadi taman negara hutan simpan orang memang tak boleh pergi berburu. Ada yang berburu tapi kita jagalah ada perhilitan dengan pegawai perhutanan yang jaga. Okey, kita boleh tangkap, kita boleh charge dia. Okey, kalau dia memburu ataupun mengambil tumbuhan dekat kawasan hutan simpan. Jadi yang itu kita panggil in situ. Okey, kita pelihara dia, ada harimau apa semua, kita jaga dia, kita tengok dia, pantau dia dekat tempat dia, habitat dia sendiri. Okey, tapi kalau ex situ ni kita ambil contoh macam ada macam yang cikgu cakap tadi kan, ada badak sumber tapi dah tak ada badak sumber Sumatera tak cikgu. Tapi dah tak ada yang dah mati. Okey, kita ambil dia sebab ada 2 ekor, kita bawa balik dekat tempat lain. Okey, lepas tu kita breed lah, kita cuba breed, kita jaga kat situ. Itu ex situ. Ataupun yang paling simple sekali zoo lah. Okey, ataupun taman botani. Itu ex situ. Okay, so that's all for today. Okay, so I want you to answer formative practice 1.1. Nanti cikgu akan bagi lagi ada sikit aktiviti. Okay, untuk for my science class, okay, kalau awak ada lagi buku tulis yang kecil tu, yang buku tulis yang kecil tu kan, aku tak tahu, saiz separuh A4 tu, ada lagi yang tahun lepas punya, awak boleh guna yang itu. Kalau tak ada, kalau mak ayah awak boleh belikan yang buku tulis garis 2 yang kecil tu pun okey. Cikgu tak galakkan sangat awak tulis dalam test pad sebab nanti awak hilangkan. Sayanglah awak dah tulis kurang-kurangnya biarlah ada setahun dengan awak kan. Okey, jadi kalau boleh cari buku latihan lah. Kalau ada buku latihan adik-adik awak ke apa, bolehlah guna kan. Belilah satu. Kalau ada yang tahun lepas, guna saja yang tahun lepas punya. No problem. Cuma tulislah Science Form 2. Okay, 2021. Okay, so jawab formative practice 1.1. Okay, for me, you don't have to copy back the question. Tak perlu salin balik soalan, cuma yang penting you have to write down the title, formative practice 1.1, in bracket, dalam kurungan tulis dia punya muka surat, page 6. Macam tu, formative practice 1.1, page 6. Lepas tu terus tulis the answer. Number 1, what is the answer? Number 2, what is the answer? Tak perlu salin soalan. Terus tulis jawapan. Okey, dekat dalam buku latihan garis 2 tu. Nanti cikgu akan bagi lagi latihan dekat dalam kertas, gambar lah, dalam gambar pun sama. Tak payah salin soalan. Terus tajuk sikit. Lepas tu tulis nombor 1 apa jawapan dia. Nombor 2 apa jawapan dia. Kalau ada 1A, tulislah 1A jawapan apa. 1B jawapan apa. Kalau isi tempat kosong number 1 jawapan dia A, B. Macam tu lah. Okay, nanti cikgu akan bagi jawapan. Okay, so that's all for today. Alhamdulillah and thank you. Okay, thank you. Bye-bye.